Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua. Berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Buletin pagi 15 September, anda bersama saya Muhammad Syafiq Anan. Antara tajuk utama pagi ini. Kerajaan nafi persijilan logo halal bukan lagi di bawah kawalan JAKIM. Ribuan penduduk di Melaka terjejas gangguan bekalan air. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jabatan Pendidikan Johor mengarahkan penutupan lebih 300 sekolah di Tangkak, Muar dan Pontian hari ini akibat masalah jerbu. Keputusan itu dibuat selepas bacaan Indeks Pencemaran Udara IPU menunjukkan bahawa kualiti udara di tiga daerah itu berada di tahap yang tidak sihat. Pada mulanya, keadaan jerbu yang semakin teruk di Tangkak dan Muar memaksa 218 sekolah di daerah itu ditutup. Namun arahan penutupan berkenaan turut dikuatkuasakan ke atas 100 lagi sekolah di Pontian menerusi satu kenyataan oleh Jabatan Pendidikan malam tadi selepas IPU di kawasan berkenaan melebihi 200 petang semalam. Selain sekolah, semua tadika, institusi pengajian tinggi dan kolej vokasional di daerah berkenaan turut diarahkan untuk ditutup. Bagaimanapun, pengetua, guru besar dan guru masih perlulah hadir di sekolah dan menjalankan tugas mereka seperti yang termaktub dalam kandungan surat siaran Kementerian Pendidikan. Dakwaan bahawa pensijilan logo halal kini berada dalam bidang kuasa Kementerian Kewangan bukan sahaja berunsur fitnah. Malah perkara itu salah dan menyeleweng. Itu tegas Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Fuziah Saleh yang mengesahkan persijilan logo halal masih berada dalam bidang kuasa Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM. Fuziah dalam satu kenyataan berkata, kenyataan Naib Presiden UMNO Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob yang mendakwa persijilan logo halal kini di bawah Kementerian Kewangan ketika berucap dalam Himpunan Penyatuan Ummah adalah kenyataan yang menyeleweng selain fakta yang salah. Menurutnya, persijilan logo halal masih di bawah JAKIM dan tidak pernah diuruskan oleh badan atau agensi yang lain. Menurut kenyataan itu lagi, bahagian pengurusan halal JAKIM menguruskan aspek berkaitan persijilan, takrifan halal serta sistem jaminan halal. Sehubungan itu, Fuziah menggesa Dato' Sri Ismail Sabri memohon maaf dan menarik balik kenyataannya bagi mengelak salah faham berkaitan aspek halal dalam agama atau bersedia berdepan tindakan undang-undang. Ekoran faktor cuaca kering, ribuan penduduk di daerah Melaka Tengah dan Jasin terjejas akibat gangguan bekalan air di kediaman mereka sejak beberapa hari lalu. Kawasan yang terbabit membabitkan masing-masing 18 kawasan di Melaka Tengah dan 3 kawasan di Jasin. Difahamkan bekalan air terjejas berpunca daripada kemerosotan air empangan, kolam tadahan dan Sungai Melaka akibat purata hujan yang rendah selain cuaca panas. Ia termasuk empangan Durian Tunggal yang juga sumber utama air bersih kepada lebih 60% penduduk di negeri itu. Menurut penduduk kampung Solok Bukit Rombang Pantai Kundur, sebelum ini mereka jarang berdepan situasi terputus bekalan air melebihi 2 hari. Penduduk mendakwa tiada menerima sebarang notis awal dikeluarkan oleh Syarikat Air Melaka Berhad SAMB. Selepas 4 hari, bekalan air dari lori tangki hanya tiba ke kawasan kediaman mereka semalam. Harapan saya lah buatlah sesuatu, tak boleh nak harapkan hujan. Okey, penduduk makin lama makin bertambah. Okey, buatlah yang boleh dipikirkan. Semua pening kepala lah, buat bela, ada bela orang tua, lepas tu akak berniaga lagi. Dah tak berniaga lah sebab tak ada air ni, pendapatan pun dah terjejas lah. Habis orang tua tu, ha, kesian lah, hari-hari tanya mana, ada air ke, ada air ke? Tapi tak ada air juga. Itulah hari ni pun sampai air. Dia buka berpahit sebab sebau. Batu semalam dah sampai. Batu tak sampai. Ha, itu sebelah ada tu. Pantai ada air. Habis sini tak ada air. Apa pasal? Ha, orang ada anak budak, ada anak kecil, jauh-jauh minta air. Habis kita tak ada anak kan? Kita dah tua, tak boleh bergerak nak ambil air.
Dalam pada itu, Ketua Menteri Melaka Adli Zahari dalam kenyataannya berkata, SAMB berusaha mendapatkan bantuan sumber air terutamanya dari Johor. Usaha lain pemindahan air mentah dari empangan air keruh dan beberapa lombong kolam tebatan banjir dan loji air. Bekalan air bersih dibantu menggunakan 16 lori tangki SAMB dan lori tambahan SAMB serta lori tangki tambahan dari syarikat air Johor, Selangor dan Perak. Kertas Wawasan Kemakmuran Bersama yang dibentang oleh Kementerian Hal Ehwal Ekonomi mendapati wujud keperluan untuk menyelaras semula dasar ekonomi semasa. Ia bagi menghasilkan kemakmuran serta menangani cabaran global. Kementerian Hal Ehwal Ekonomi dalam satu kenyataan berkata, wawasan yang merangkumi tempoh 2021 hingga 2030 merupakan iltizam untuk memacu ekonomi Malaysia dengan rancak dan mampan. Ia juga bertujuan menyediakan taraf hidup yang makmur kepada semua rakyat menjelang 2030. Komitmen itu akan menyuburkan perpaduan dalam kalangan rakyat selain mengukuhkan kestabilan politik. Untuk mencapai matlamat berkenaan, ekonomi Malaysia akan disut terus semula ke arah lebih progresif dengan berpaksikan kepada penggunaan teknologi, inovasi, penyelidikan dan pembangunan. Jemaah Menteri yang bersidang selama 3 jam semalam turut bersetuju untuk menerima wawasan itu sebagai dasar baru yang memacu pertumbuhan yang mampan, berteknologi tinggi, inklusif serta menjamin pengagihan yang adil dan seksama bagi merapatkan ketidakseimbangan sosioekonomi. Laporan siasatan kegagalan sistem pengurusan keseluruhan lapangan terbang TMS di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA dan KLIA 2 dijangka siap sepenuhnya hujung bulan ini. Menurut Ketua Setiausaha Kementerian Pengangkutan Datuk Muhammad Khairul Adi Abdul Rahman, laporan siasatan terbabit kini sudah berada di peringkat akhir. Sebaik laporan itu siap dan diperoleh, ia akan diserahkan kepada Menteri Pengangkutan Anthony Logue sebelum dibentangkan di Kabinet. Keterangan dan siasatan itu diperoleh daripada pelbagai pihak termasuk pakar teknologi maklumat IT, vendor dan pihak pengurusan tertinggi Malaysia Airports Holdings Berhad MAHB. Siasatan elemen jenayah pula dijalankan oleh polis di Diraja Malaysia. Bulan lepas, Kementerian Pengangkutan mengumumkan penubuhan jawatan kuasa siasatan insiden gangguan sistem di dua lapangan terbang berkenaan yang dipengerusikan Datuk Muhammad Khairul Adib. Pada 21 Ogos lalu, kegagalan sistem TMS menjejaskan fungsi utama seperti sambungan Wi-Fi, sistem paparan maklumat penerbangan, kaunter daftar masuk dan sistem pengendalian bagasi. Sarawak menyasarkan sebahagian besar kawasan di negeri itu khususnya di pedalaman akan dapat dihubungkan dengan talian komunikasi berkelajuan tinggi menjelang tahun 2025. Dalam tempoh itu, kawasan yang tidak mempunyai jaringan komunikasi akan dihubungkan menerusi pembinaan menara telekomunikasi. Ketua Menteri Sarawak Dato' Abang Johari Tun Oping mengarahkan Sarawak Multimedia Authority untuk mengenal pasti lokasi dan seterusnya membina menara telekomunikasi. Beliau menyasarkan pembinaan 300 menara komunikasi dapat disiapkan menjelang suku ketiga tahun depan sekaligus berupaya memberikan capaian komunikasi berkelajuan tinggi kepada kawasan terbabit. That is for clouding. Where at the same time we are putting in cable, fiber optic cable. By using a common trench which says with SCB, so we will use the common user for us to lay down our fiber optic. So hopefully by 2025, I think we are all connected. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Sentex SMA Safari di Kuching semalam. Sarawak juga ketika ini, kata beliau, bergerak ke arah penggunaan teknologi 5G seiring dengan dasar kerajaan negeri dalam memperkasa sektor ekonomi digitalnya. Dua laluan baru perkhidmatan bas Smart Selangor ditambah bagi penduduk di kawasan pentadbiran Majlis Pembenaran Klang MPK sejak awal bulan ini. Esko Kerajaan Tempatan Pengangkutan Awam dan Pembangunan Kampung Baru Selangor, Eng Zi Huan berkata, perkhidmatan percuma itu akan beroperasi dengan 6 buah bas membabitkan laluan di kawasan Klang Utara. Dengan pertambahan itu, kawasan di bawah pentadbiran MPK kini memiliki 4 laluan perkhidmatan awam percuma dengan keseluruhan 14 buah bas.
Perkhidmatan itu memberi nilai tambah terhadap jaringan pengangkutan awam sedia ada di Klang yang menghubungkan bas dengan mod pengangkutan lain seperti komuter dan bas komersial. MPK antara PBT terawal melaksanakan perkhidmatan bas Smart Selangor selain Majlis Bandaraya Shah Alam dan Majlis Perbandaran Subang Jaya pada 1 Julai 2015. Kerajaan Negeri Selangor memperuntukkan kira-kira 1.2 juta ringgit setahun bagi pembiayaan perkhidmatan bas Smart Selangor. Belajar dari kegagalan, jangan cemburu dengan kejayaan kaum lain. Itu tegas Ketua Menteri Sabah, Dato' Sri Shafiq Abdal yang menjelaskan setiap kejayaan yang dikecapi itu adalah hasil kerja keras dan bukannya sebab kaum. Tambahnya, apa yang menjadi tunggak utama adalah kesatuan berkongsi kekayaan, bukan perbezaan latar yang menjadi penghalang. Dan bila kekayaan itu dapat dinikmati oleh kaum lain, oleh bangsa lain, jangan kita cemburu, jangan kita kecewa kena kejayaan kaum-kaum lain. Banyak sudah inisiatif yang dilakukan oleh kerajaan menerusi berbagai dasar yang ada. Ada yang gagal, ada yang berjaya. Tapi kegagalan dan kejayaan itu berlandaskan dengan keupayaan kita. Mereka yang berjaya oleh kerana mereka bertungkus lumus. Tambahnya, Sabah adalah contoh terbaik simbol kesatuan kaum yang kental di negara ini walaupun dihambat pelbagai isu di laman sosial. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas melancarkan sambutan perpaduan dalam kepelbagaian di Padang Merdeka malam tadi. Dalam sidang media sama, beliau turut berharap akan ada kabar gembira oleh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dalam ucapan sambutan Hari Malaysia di Kuching, Sarawak esok. Something good news coming from speeches announcement made by the Prime Minister. Apa juga yang penting kepada kita, kehadiran kita dalam acara itu ialah untuk memaparkan bahawa perlunya kita jayakan agenda, ya, bahawa penyatuan rakyat. Terdahulu, Datuk Sri Syafiq bersama wakil pemimpin-pemimpin NGO terbabit menandatangani pengisytiharan Kita Satu yang turut disaksikan rakan komuniti lain. Bersempena Hari Malaysia esok, acara seumpama itu adalah yang pertama kali dianjurkan sendiri oleh gabungan pelbagai badan bukan kerajaan NGO Sabah. Kejayaan Lais Mahdi Hussein merangkul anugerah Ketua Pengarang membuktikan pendidikan latihan teknikal dan vocational TVET mampu melahirkan lulusan yang kompeten, berdaya saing dan berkemahiran tinggi serta berpotensi menjadi peneraju pasaran buruh dalam era revolusi perindustrian keempat. Kementerian Pendidikan dalam satu kenyataan berkata, Lais Mahdi 19 tahun yang mempunyai masalah pembelajaran berjaya menamatkan pengajian di Kolej Komuniti Selayang bagi program sijil asas kulinari dan menerima beberapa anugerah pada Majlis Convocation Kolej Komuniti Negeri Selangor 2019 semalam. Lais Mahdi yang kini pembantu chef di sebuah hotel terkemuka di Ibu Negara turut mencatatkan kejayaan dalam beberapa pertandingan. Antaranya tempat kedua pertandingan Battle of the Chef 2018 dan tempat ketiga pertandingan Melaka Culinary Challenge 2019 Fruit and Vegetable Carving. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL dan Persatuan Zoologi Malaysia MZS memeterai memorandum persefahaman MOU untuk melaksanakan program pemeliharaan spesies terancam selamatkan si belang. MOU yang berkuat kuasa sehingga 2022 itu meliputi penyaluran sumbangan untuk membiayai kos penjagaan 3 ekor anak harimau Melaya iaitu Melur, Wira dan Hebat yang lahir pada 1 Mei lalu meliputi kos makanan, penjagaan, rawatan serta pengurusannya. Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Nur Hisham Ahmad Dahlan berkata, menerusi MOU yang ditandatangani, sumbangan sebanyak RM40,000 setahun bagi setiap ekor anak harimau akan disalurkan selama 3 tahun berturut-turut. Setakat ini, kesihatan ibu harimau Melaya dan ketiga-tiga anak harimau berkenaan juga sangat baik. Dan inilah dia mengapa pihak Dewan Bandaraya Kuala Lumpur mengambil inisiatif sebagai salah satu langkah untuk memastikan kesinambungan spesies harimau Melaya ini akan kekal selama-lamanya. Jadi kita minta semua, sesiapa juga warga Kuala Lumpur, warga kota Kuala Lumpur dan juga agensi kerajaan yang lain termasuk juga private sector untuk bantu kita bersama-sama untuk kita
memastikan bahawa harimau kebanggaan kita ini dapat dilihat sampai generasi-generasi yang akan datang. Hasil cerapan yang dijalankan melalui First National Tiger Survey di hampir 75% plot kajian habitat harimau dalam tempoh 2016 hingga 2018 mendapati bilangan harimau Melaya adalah kurang daripada 150 ekor di semenanjung Malaysia. Malaysia dijangka akan kehilangan spesies itu buat selama-lamanya dalam tempoh 5 hingga 10 tahun lagi jika tiada tindakan drastik yang dijalankan bagi mengatasi masalah penurunan populasi harimau terbabit. Besar impaknya. Pantas menampilkan proceeding ini secara dan kewangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Bertemu kembali. Kita ke laporan luar negara. Presiden Rodrigo Duterte membenarkan rakyat Filipina melepaskan tembakan tanpa membunuh ketika berdepan pegawai kerajaan yang meminta rasuah. Tindakan terbabit bertujuan memberi peringatan kepada pegawai berkenaan mengenai keseriusan kerajaan pimpinannya dalam memerangi amaran itu. Duterte berjanji akan membela mereka yang bertindak menembak pegawai kerajaan sedemikian dengan syarat tembakan itu hanya mendatangkan kecederaan bukannya kematian. Pentadbiran Duterte sering menerima kritikan susulan pendekatan dan dasar kontroversi yang diperkenalkannya. Julai lalu, Duterte dilaporkan ingin mengembalikan hukuman mati sebagai sebahagian daripada tindakan keras terhadap perang dadah yang dikutuk pihak antarabangsa sebelum ini. Insiden berbalas tembakan antara tentera Syria dan Rusia mengorbankan 6 lagi nyawa di Idlib menjadikan bilangan yang terkorban setakat ini kepada 11 orang. Ia berpunca dari serangan udara pertama yang dilancarkan Rusia Selasa lalu sejak gencatan senjata diisytiharkan 2 minggu lalu. Dalam serangan itu, Badan Pemantau Hak Asasi Manusia Syria berkata beberapa pesawat melancarkan 2 serangan di kawasan pergunungan Jabal Al-Akrad berdekatan pantai barat Latakia. Terdahulu, Rusia mengumumkan gencatan senjata selepas tentera Syria menyerbu kubu terakhir yang ditawan kumpulan pemberontak di wilayah berkenaan. Ia merupakan gencatan senjata kedua selepas Damaskus memperhebatkan operasi ketenteraan di wilayah itu pada April sehingga mengorbankan 980 orang awam. Kerajaan Turki mengarahkan 223 pegawai tentera yang masih berkhidmat di seluruh negara dan utara Cyprus ditahan. Arahan itu dikeluarkan selepas kesemua pegawai berkenaan disyaki terbabit dengan jaringan yang didakwa bertanggungjawab melancarkan rampasan kuasa pada 2016. Stesen penyiar rasmi negara itu melaporkan pihak berkuasa masih mencari suspek di seluruh 49 wilayah Turki dan utara Cyprus. 100 daripada yang ditahan itu adalah pegawai tentera darat, manakala 41 lagi daripada pasukan tentera udara dan 32 pegawai tentera laut. Ankara mendakwa pemimpin agama Islam Fethullah Gulen yang kini hidup dalam buangan di Pennsylvania sejak 1999 sebagai dalang utama rampasan kuasa berkenaan. Beliau bagaimanapun menafikan sebarang pembabitan dalam gerakan itu. Seorang remaja berusia 18 tahun dari Illinois, Amerika Syarikat memfailkan saman ke atas sebuah syarikat pengeluaran rokok elektronik atau vape. Adam Hagereda disahkan menghidap penyakit paru-paru selepas menghisap vape sejak 2 tahun lalu. Penyakit itu juga menjejaskan kegiatannya sebagai ahli gusti. Saman berkenaan menyebut plaintiff menjadi mangsa taktik pemasaran yang mengelirukan. Setakat ini, 6 kematian berkaitan vape disahkan di Amerika Syarikat, manakala pihak berkuasa sedang menyiasat 450 kes lagi di 36 buah negeri. Besar impaknya. Pantas menampilkan proceeding ini secara dan kewangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Masih di Bulletin Pagi, sukan. Rekod bersih Pahang dalam saingan Piala Malaysia akhirnya lebur dalam perlawanan kelima malam tadi. Juara 4 kali itu kecundang 1-3 kepada Perak sekaligus mencerahkan kembali peluang pemenang edisi 2018 berbaki satu perlawanan. Hasrat Pulau Pinang untuk terus bersaing dan mengiringi Pahang yang telah layak lebih awal kini sukar selepas kecundang 0-2 kepada Sabah menyaksikan wakil Borneo itu akhirnya mengutip mata yang dicari-cari dalam kumpulan C.
Felda United pula menewaskan PDRM 1-0 untuk terus menghidupkan perburuan kesaingan kalah mati. Selangor diikat Melaka satu sama sekaligus membuka peluang buat keempat-empat pasukan kumpulan D ke suku akhir dalam perlawanan terakhir. Pahang bertandang ke Ipoh menentang Perak berbekal rekod 4 kemenangan bersih dalam saingan kumpulan C selain sudah melayakkan diri ke suku akhir lebih awal. Tuan rumah yang memerlukan mata untuk terus menghidupkan peluang bermula baik selepas menghasilkan gol pembukaan minit ke-31 menerusi penyudah Ronaldo Henry de Silva. Penyokong Perak sekali lagi ceria sebelum rehat apabila meraihkan gol kedua menerusi set piece sepakan percuma yang singgah di kepala Muhammad Syahdi Fikri Muhammad Fauzi. Belum sempat Pahang bangkit selepas rehat, Syahdi Fikri juga penyerang kebangsaan sekali lagi menemui sentuhan jaringan juga menerusi tandukan minit ke-47. Pelawat meraih gol sego hati 5 minit sebelum permainan tamat menerusi Lazarus Kaimbi menyaksikan rekod tanpa kalah mereka lebur di tangan Perak. Sementara itu, Sabah Pulau akhirnya meraih mata yang dicari dalam perlawanan kelima dengan menewaskan Pulau Pinang di halaman sendiri. Tuan rumah hanya berjaya membolosi gawang lawan di Stadium Likas pada babak kedua hasil jaringan Maxius Musa pada minit ke-54. Hasrat pelawat untuk bangkit kian samar apabila giliran Rodaljo Paunovic menjadikan gol kedua pasukan 8 minit sebelum permainan tamat. Kemenangan Sabah membolehkan mereka mengutip mata selepas kalah ke semua 4 perlawanan sebelum ini, manakala kekalahan yang dialami Pulau Pinang menyebabkan mereka bergantung kepada tuah perlawanan terakhir kumpulan C untuk memintas Perak di tangga kedua. Di Stadium Shah Alam, pertembungan Selangor berdepan Melaka menyaksikan kedudukan pendahulu kumpulan D menjadi pertaruhan. Tuan rumah lega menutup separuh masa dengan mendalui lawan 1-0 menerusi jaringan Muhammad Khairul Muhmin Zamri pada minit ke-38. Namun kelebihan itu gagal di pertahan Selangor apabila membenarkan pelawat bangkit 3 minit selepas rehat hasil jaringan bekas pemain Saiful Rizwan Selamat. Keputusan satu sama di penghujung permainan memaksa kedua-dua pasukan terpaksa berpuas hati dengan berkongsi satu mata. Selangor seri buat kali keempat daripada 5 perlawanan dan kekal menghuni tangga kedua menuju perlawanan terakhir yang bakal menentukan nasib keempat-empat pasukan. Saingan Liga Perdana Inggeris kembali bersambung selepas berehat memberikan laluan kepada kalender antarabangsa. Beberapa pasukan handalan Liverpool, Chelsea, Manchester United dan Tottenham Hotspur ceri merekod kemenangan namun tidak bagi juara bertahan Manchester City yang dimalukan pendatang baru Norwich City 3-2. Naib juara Liga musim lalu Liverpool dikejutkan dengan jaringan pendahuluan Newcastle oleh Jetro Williams namun berjaya bangkit selepas itu hasil 2 gol Sadio Mane dan satu lagi disumbangkan Mohamed Salah. Kemenangan 3-1 itu memastikan mereka mengekalkan rekod kemenangan bersih 100% dalam 5 perlawanan Liga dan berada di kedudukan teratas. Manchester United juga lega meraih 3 mata penuh ketika berdepan Leicester City di tempat sendiri. Jaringan penalti Marcus Rashford seolah menit ke-8 permainan berjaya dipertahan sehingga perlawanan tamat sekaligus menamatkan kemarau kemenangan dalam 3 perlawanan terakhir dan meraih 3 mata penuh untuk mendaki tempat keempat Liga. Di utara London, Tottenham Hotspur garang membelasah Crystal Palace untuk kembali mencatat kemenangan kedua selepas 5 perlawanan. Menang 4-0, kesemua jaringan dihasilkan dalam separuh masa pertama menerusi sumbangan Song Heung-min 2 gol, manakala baki oleh Eric Lamela dan gol sendiri lawan Patrick Van Aanholt untuk membawa Spurs ke tangga ketiga Liga. Kekalahan mengejut Manchester City kepada Norwich City di tempat lawan pula menyebabkan juara bertahan itu sekali lagi keciciran mata dan mula ditinggalkan Liverpool di kedudukan 2 teratas. Aksi berlangsung sengit dalam kedua-dua babak sebelum Norwich lega merakam kemenangan kedua hasil gol Kenny McLean, Todd Cantwell dan Timo Pukki sementara pelawat hanya mampu melawan menerusi jaringan Sergio Aguero dan Rodri. Sekian paparan Buletin Pagi. Ikuti platform digital dan media sosial Buletin TV3 untuk perkembangan berita terkini. Dengan itu, saya Muhammad Syafiq Anan. Salam hormat dan Assalamualaikum.